Jangan. Rumah orang nak suruh membantan. Orang kunci nak weh. Nak nok leh. Ai nak nok ada musuh nak nok. Okey lah. Bagi hil dek. Meh bendi bendi bendi. Kanan kanan. Ah, mati cakap. Ah, jam leh. Macam apa? Oh, ngopong ah. Bong YouTube. Eh, saya nak orang saya ni juga. Weh, mainin apa ini lah? Ajaklah gunaan jahit cangci. Nang kanci? Senawang hugul lah sana no. Engal dek. Nana, cang jani jak kemau jak lah guna. Nana engal dek. Lu orang cek naga no? Jan. Hugul lah kone. Ini hugul. Itu cang nama. Wah, so dah tu lu jak cana tu diborin itu. Udah ya kemanya? Pingin ya. Pingin ya. Jan, boleh biar tu masih. Oh, ibu aku mau ibu ya.
kalender kalender nah kasih